Assalamualaikum and very good morning. Going to PD. We have a vacation with our friends. Just have fun. Yeah, my bocah-bocah. Woo, bocah-bocah. Diri is a badminton player. This one is lacrosse player. Admin so international lah. BM lah. Okay lah, dia kata kena cakap Melayu lah. Saya cakap Melayu je lah. Ni Hafiz. Okay, nanti kita sambung balik. Kita berhenti kejap dekat area dengkil. Makan ni ada ni. Ada ikut dalam. Eh, mu. Ya, dulu rapat dia pagi. Ini boleh lain. Makan dulu, makan dulu. Mana yang ni boleh lain? Apa bagi anjing rokok? Jangan fikir aku. Jom kita bergerak. Let's go. Kita dah tiba mana? Dari 9 eh? Okay, welcome to Port Dickson. Dah sampai dah. Kan you ni risau je pegang. Ni Bayu Beach. Aduh, sakit kepala aku terlalu. Kali ni. Mula-mula kita yang masak telur dadar dengan kari tok jeng dari Penang. Sekolah tak? Sedap ni. Ada tok si pati sikit dengan bawang. Ni ha. Kotoran ni ha. Kau ambil atas yang pelik nanti pecah. Saya tunggu dia orang masak. Kita relax dulu. Sambil tengok laut. Merah ni memang dua kawan tak boleh kisah ni lah. Tahu ni lah lagi lah. Ni elok ni tahu kat mulut hati. Saya nak buat ni telur dadar. Telur dadar belajar. Oh, kau tahu kan aku je.
Apa takut kan aku? Takut kan aku pasal aku. Kita berada kat mana ni? PD famous coconut shake. Cendol coconut shake. Oh, cendol coconut shake. Hari ni baru nak try. Jom kita try. Mas Robin. Mas Robin. Dan si Dolek lah bingung. Mas Robin. In the summer, Lord, I feel the cold. Feel I'm getting old. For my time, as my soul heals the shame, I will grow old through this pain. Lord, I'm doing all I can to be a better man. Ya. Wah, yes. Lama. Sini. Laju betul. Apa malam ni? Ada pasir je dalam dia. Senyum buat pis. Masuk YouTube. Pakai kambing.